What's up world, apa khabar Malaysia, apa cerita sekarang ni Kalau korang tahu Liga Malaysia, kita minta maaf bukan Liga Malaysia Bola sepak negara kita iaitu Malaysia, macam-macam drama tengah berlaku sekarang ni Okay, di mana korang nak tahu sekarang ni, tengah kecoh, tengah heboh Di mana ke topik hangat sekarang ni, di mana Presiden FAM telah meletakkan jawatan Okay, di mana korang tahu atau siapa yang tak tahu Presiden FAM FAM iaitu TMJ telah meletakkan jawatan okey kita ucapkan terima kasihlah kepada dia sebab banyak juga uh, perubahan yang dia buat dan terima kasih kat situlah dan kita harap uh, calon presiden yang baru ni uh, boleh membawa kita jauh lah aku harap orang yang membawa ni ialah seorang yang berjiwa Malaysia ya di mana kita kena tahu there's nobody bigger than Malaysia dan Malaysia ini kita punya okey it's all about the moon and star bro and love okey sekarang benda tu kita cakap nanti bukan cakap nanti benda tu kita biar kita tengoklah apa cerita seterusnya eh. sekarang ni kita fokus pada Malaysia punya game okey di mana korang tahu um, next Malaysia punya game ialah dengan Lebanon okey dengan match Lebanon ni ini adalah match terakhir kita dalam uh, saingan uh, AFC Asian Cup ya yeah? atau dikenali sebagai uh, kelayakan uh, Asia Cup okey. Game ni game terakhir dan kita memang tak ada chance lah nak pergi ke uh, next uh, round sebabkan kita last dalam group okey. Dalam kelayakan ni kita dalam group B Malaysia last. Okey dalam group B ada Lebanon Uh, North Korea dan Hong Kong Okey, Di mana aku pernah cerita dengan korang Kita punya coach, previous coach kita Nelo Vinganda Di mana rekod dia teruk membawa Malaysia Di mana 5 game dia bawa tiada kemenangan Cuma satu seri Okey, okey, First match yang kita kalah ialah dengan Lebanon Okey, Tempat kita di mana Mahali score dulu Okey, Tapi Lebanon comeback Diorang skor last minute Memang heartbroken lah untuk kita Lepas tu kita pergi ke game seterusnya Di mana Malaysia lawan dengan Hong Kong di, mana, Ni aku pernah cerita dengan korang Mana Hafizul selamatkan kita Di mana ideal Dia pergi tackle Hong Kong punya player Last minute Lepas tu Hong Kong dapat penalty Tapi Alhamdulillah Thank you God Hafizul menyelamatkan kita Dan kita dapat draw tapi selepas game tu kita terus hancur Di mana kita main dengan Hong Kong Kita kalah 2-0 Lepas tu kita kalah dengan North Korea 4-1 Okay game North Korea ni korang jangan macam Eh kita lawan dengan North Korea kalau 4-1 Diorang ni main kat North Korea Tak Diorang main kat Thailand je Tak silap aku diorang main dekat Buriram punya stadium kita kalah 4 satu Yelah mana boleh kita nak pergi North Korea Gila ke Korang kan tak pasal-pasal tak terkeluar pemain Malaysia korang Dengan kes uh, bola sepak negara kita macam ni Gila kita nak main kat sana okay? Lepas tu kita kalah lain sekali dengan North Korea Kat tempat kita sendiri part satu So dekat situ kita boleh nampak 5 game kita main Empat kita kalah seri sekali So last game ni kita akan lawan dengan Lebanon lah So game ni tak ada tak ada cara cakap tak ada benefit bagi kita tapi benda ni dia benefit kita dari segi kita perlu menang okey di mana macam aku cakap kita still winningless okey di mana kita seri dengan Hong Kong aja lepas tu kita seri dengan friendly dengan Mongolia itu bukan result yang bagus perjalanan kita ni tak bagus lah untuk uh, squad senior kita okay? Sebab tu lah ranking kita daripada 175 Kita jatuh pada 178 Sebabkan game macam ni dia akan rekod ranking lah okay? So dalam game Lebanon ni um, Kita akan main hari Selasa okay? Di mana uh, ada live Tak silap aku kat Astro Arena Pukul 6 Hari Selasa ya Siapa yang balik kerja ke siapa yang ada free ke apa Buka lah kita cuba tengok permainan uh, game Malaysia ni Sebabkan di mana korang tahu 14 player Malaysia dikembalikan ke klub mereka okay, 14 player tu aku tak nak ceritakan Aku just nak cerita dua orang je dalam 14 orang tu Iaitu um, Siapa namanya? Tak mahu eh Safawi dengan Adam Nor Okey, Safawi macam aku cakap dengan korang okay? Safawi tu very talented player Kita tengok dia konsisten Dia selalu bagi track pada pihak lawan So dia tak tersenarai pada squad tu agak... Uh, terasa jugalah... Sebab kita memang perlu dia... Sebab dia boleh dribble... Dia boleh bagi crossing... Macamlah... Uh, dia memang talented lah aku cakap... orang semua... Okay... Lepas tu kita ada Adam Nur... Di mana aku cakap kau korang... Dia ni akan jadi next captain Malaysia kita... Sebab... Dia ada... Uh, captainnya... Kelas lah aku cakap... Okay... Di mana kalau korang tengok under 23... Dia jaga defense memang bagus... Aku tengok dia selalu suarakan... Lepas tu dia bukan suara marah tau Dia marah-marah Tapi at the same time dia macam bagi spirit dekat Dekat pemain-pemain dia tau So itu pun agak satu kerugian kat kita di situ Okey, Dalam 14 tu juga sebenarnya Bukan dalam 14 tu juga Ada dua player yang uh, dapat squad panggil Iaitu uh, Nazmi Faiz dengan Syafiq Ahmad okay. Kat situ Alhamdulillah uh, Thank you God kita dapat dua-dua player ya? Sebab Syafiq Ahmad aku suka Dia jenis pressure striker Lepas tu Nazmi Faiz Aku tak apa minat dia sebabkan attitude dia Tapi macam aku pernah cakap Mamat ni talented Dia cuma kena kawal dunia temper je okay? Bahaya player temper ni Dia boleh menyebabkan kita tinggal 10 player dalam padang Sebab tu aku tak apa suka sangat Bad attitude player ni Dia lagi pun bad attitude player yang ni Dia bagi bad example dekat player-player lain So aku harap Nazmi betulkan part tu je lah Okey, sekarang ni 14 yang pergi tu digantikan dengan 9 orang pemain uh, pemain Malaysia, okey. Okey, sekarang ni 4 uh, 9 player yang dipanggil ni, okey, ialah pilihan penyokong, okey. Di mana kalau kita Tang Tan Cik Ho mengatakan in, dia nak bagi peluang kepada uh, penyokong uh, pilih pemain yang dia orang nak. So 9 pemain yang dipilih uh, untuk uh, join squad Harimau Malaya ialah ini kalau aku tunjuk korang ini ya Syahril Syari daripada PKNS FC uh, Nordin Kedah FA Syawan Zaipul Perak FA Nazrul Naim Nur Hakim Hasan Perak FA Zakwan Arha Kuala Lumpur FA Jeffrey Chu PKNS FC um, Warren Pahang FA dan Syahril Fikri PKNMP ok 9 player ni Basedkan penyokong punya selection Actually not bad Aku cakap jujur Memang gempak juga tau Serius Okay Okay nanti aku ceritakan pasal sembilan player ni Aku nak tunjukkan list uh, Squad yang pergi ke uh, Lebanon Okay Kalau korang boleh tengok uh, Ini 23 player yang dipanggil Ke Ke squad Malaysia Untuk menentang Lebanon Di mana kita ada 3 goalkeeper Kita ada 7 defender Dan kita ada 7 midfielder dan striker kita pun not bad Kita ada enam striker Okay So aku akan ceritakan korang yang sembilan player yang dipanggilkan Sebab kan agak menarik player-player ni sebenarnya Okay Okay kalau kita ada uh, panggilan pertama iaitu Syahril Sahri, goalkeeper Okay daripada PKNS FC Bagi aku dia ni uh, seorang senior keeper Di mana dia ada experience banyak Tak silap aku dia pernah main untuk Sarawak 48 kali tak silap aku Sarawak atau Sabah Aku rasa Sarawak Minta maaf kalau aku silap ke apa Aku tak pernah tengok gameplay keeper ni Tapi bagi aku dia sebagai backup keeper lah Di mana dia gantikan Haziq Keeper kita tu lah Yang Yang tu Yang Take my glove Take my boot uh, You become the keeper kan <laughs> Itu nanti Okay itu nanti Okay so Syahril ni Syahril-Syahril ni backup antara uh, Hafizul dengan Apek lah Kita pun jangan risau pasal goalkeeper kita Sebab kita ada Apek dengan Hafizul Dua-dua tu boleh go, uh, Boleh buat ni lah Good job as a goalkeeper lah okay, Kita pergi ke kepada Syawan Nordin okay, Syawan Nordin ni Ialah kedahnya defender okay, Aku pun tak tahu sangat pasal dia ni uh, tak pernah tengok gameplay dia Macam aku pernah cakap korang Aku ni penyokong Perak FA So aku tak pernah tengok sangat game Kedah tapi aku borak dengan kawan aku, penyokong uh, Kedah memang fanatik juga Dia cakap dia ni bagus, dia jenis uh, bulky, jenis tank Lepas tu dia ni lagi bagus pada Captain Kedah lah Ini aku dengar lah, bukan bagus masa aku dia boleh compete dengan Captain uh, Kedah Tak silap aku carry helmi eh uh. So itu dia Lepas tu kita ada uh, Sazuan Zaipul pada perak FA uh, Sazuan Zaipul ni centre back juga Uh, secara jujur lah aku tak pernah tengok dia punya game play juga okey walaupun dia ni main untuk Perak FA dia tak aku tak pernah nampak dia dalam first 11 okey uh, tapi special pasal Sazuan Zaipul ni sebabkan dia ni pernah call pernah dipanggil call up under 23 okey So bila kita tahu player tu dipanggilkan ke squad under 23 kita boleh tahu dia ni ada potensi, ada talent ada talent lah. Di mana pengurusan nampak dia punya bakat So kita tengok macam mana dia main Kita tengok eh Okay, seterusnya kita ada Nazirul Naim. Okay, Nazirul Naim ni ialah left back. Okay, dia ni pernah main squad Malaysia. Dan aku pernah tengok game dia. Lepas tu dia pun first eleven untuk Perak FA. Bagi aku dia okay. Okay, dia overlap player. Memang laju semua. Cuma select pasal dia. Bila dia overlap, dia tend to macam cakap ah nak backtrack tu susah sikit okay? Lepas tu dia punya body physical dia quite small Tapi bagi aku aku suka Sebab kan jelah dia left back kan Kalau kita tengok dekat uh, Englandnya squad pun macam Bains ke Semua yang kecil-kecil kan Philip Lam jenis kecil So overlap tu good jugalah untuk player macam Nazrul Naim ni kan ha, Sekarang ni aku nak beto korang left wing yang player dipanggil untuk squad ni Iaitu Nor Hakim Hassan okay? Noah Hakim Hassan ni Dia pemain Terengganu Okay tak silap aku dia orang Terengganu juga Minta maaf kalau aku silap Okay Sebabkan dia sekarang main untuk Perak FA Di mana kita orang Beli dia daripada Terengganu Dan dia ni memang Blow aku punya main Boom Serius aku cakap Aku tak pernah tengok Player yang aku tak kenal Tiba-tiba dia masuk je, uh, Team Perak Dia memang dominating kat left wing tu Dia boleh dribble Dia boleh beat defender Dan dia Faham di mana tempat yang dia nak pergi tau okay, Bila dia pass bola dia tahu dia nak lari mana Dia bukan jenis player yang direct football Di mana orang bagi kat dia Lepas tu dia akan buat benda tak Dia akan defeat orang Lepas tu dia akan pass kat orang tu Dan orang yang Orang yang pegang bola tu dia tahu dia akan lari ke depan So this kind of player is good to be A left winger kita okay? Lepas tu kita pergi kepada Zakuan Adha lah Siapa tak kenal Zakwan Adha kan? Yang kembar ni adil dengan Zakwan Adha Di mana kita tahu orang ni Selebriti uh, Celebrity Malaysia jugalah Dia football celebrity lah Di mana kalau dekat England kita ada Beckham kan? Okay? Cuma Perbezaan Beckham dengan orang ni Beckham tak ada kembar lah kan? So Zakwan ni dengan Adil Adil defender Zakwan ni dia attacking midfielder Dia bukan attacking midfielder Dia forward juga Dan dia boleh main right wing Okay, kita semua pada penyokong Malaysia pun kita pernah tengok Zakuan ni main macam mana semua kan So Alhamdulillah dia dapat call up Aku memang nak dia main Aku agak terkejut juga masa time Mongolia dia tak dapat panggilan Sekarang ni dia ada Alhamdulillah we can see his talent lah Okay Seterusnya kita pergi kepada Jeffrey Chiu Okay Jeffrey Chiu ni is a center forward striker juga Okay Dia ni main untuk under 23 Okay bagi aku dia ni okey sebabkan striker under 23 kita ada banyak yang gempak-gempak macam aku pernah cakap korang uh, under 23 kita kita ada Akil Rashid, kita ada Safawi dan satu player yang kita kena ingat that guy gang Tanabalin Okey, sekarang ni aku juga sayang jugaklah Tana Balin tak kena panggil squad sebab aku rasa dia injured ke tak tahulah sebab aku tak tak nampak dia main untuk first 11 Nogris 9 untuk season ni. So aku harap dia recover pada injury dia Aku tak tahu lah apa jadikan dia Aku just harap satu hari nanti dia dapat panggilan untuk squad uh, Harimau Melayu Sebab tanah bahagia memang bagus Aku cakap jujur Dia a poacher A striker yang tahu kat mana dia nak pergi dia jenis striker yang tahu ruang okay? Minta maaf Cerita pasal Tanah Balen pula Ok pasal Jeffrey Chu ni Dia Dia macam Mak lah dia, dia hold bola Dia fit bola pada orang Cuma dengan Mat tu jenis dribbler masuk ke dalam Jeffrey Chu renumer kepada hold bola Dia hold bola Lepas tu dia fit pada main striker Okay Apa? Kita tengok macam mana dia perform Okay Seterusnya kita ada Striker pada Pahang FA Iaitu Kogesh Warren Okay Kogesh Warren ni dia Paling muda dalam squad ni dia agak um, bagus lah Aku suka dia sebab Satu benda aku suka pasal Malaysia Malaysia India ni Dia orang stamina tinggi Sentiasa ada stamina yang tinggi Sentiasa lari Sentiasa um, mengejar semua So bila kita ada kogel suara ni Kita tahu dia ni jenis striker pressure okay? Di mana um, dia akan dipakai sebagai super sub lah Di mana kalau kita nak kejar game ke apa kan So bila defender pegang bola Kogi ni tugas dia akan rampas bola tu Sebab dia memang capability untuk buat benda tu Okay Dan yang terakhir yang aku nak cerita korang ialah Syaril Fikri Okay Budak ni ialah satu inspirasi untuk kita semua Okay Aku akan cerita kau pasal Syaril Fikri ni Syaril Fikri ni Dia seorang player yang ada masalah sakit jantung Okay dia pernah digugurkan pada skuad Harimau Melayu. Tak silap skuad Harimau Melayu muda. Sebabkan dia ada masalah jantung sakit jantung ni So diorang tak berani nak um, pakai dia Tapi sebabkan Abu Bakar Fazim PKNP punya manager, coach Dia ada kepercayaan kat Syarif Fikri ni So dia bagi peluang Syarif Fikri ni untuk main untuk PKNP Kalau korang nak tahu Masa dia main untuk PKNP Season lepasnya um, Liga uh, Dia main untuk Liga Perdana Dia skor 26 gol Okay the only local player that score high 26 gol di mana dia beat pemain bola di, di beat pemain import orang putih lah di mana kita sendiri tahu import import uh, Malaysia Liga Malaysia striker Malaysia semua import kan betul tak okey dan semua goal scorer semua import yang gol cuma Syahril Fikri seorang saja yang local player top scorer okey tu yang aku pelik kenapa dia ni tak dapat panggilan squad kenapa dia ni tak dapat Nah, first eleven squad Malaysia di mana kalau kita tahu kalau local player tu dapat skor banyak, bagilah peluang dia main, bagilah dia tunjuk bakat dia dekat ni. Ni tak. Kita tak bagi peluang. Kita taruh kat bench je kadang-kadang tak panggil panggilan. Kita dok pakai orang yang sama saja. So, Sharif Fikri dapat panggilan ni aku harap lawan Lebanon ni dia dapat main dan tunjuk dekat korang bakat dia. Okey, sebab dia ni memang bagus. Dia punya finishing bagus Dia tahu hold bola tu Dan dia tahu sepak bola tu Dan daripada rembat Kalau kau nak tahu Pemain Malaysia jadi banyak yang rembat jenis Rembat kencang Tapi Syarif Fikri ni Dia tahu placing dia tahu Dia tahu placing bola rembat apa semua Dia tahu bola curve semua Lepas tu dia ni ada sikit macam tanah balen Jenis boleh tahu cari ruang semua tu ha. Okay So aku harap Sembilan player ni boleh Prove lah dekat Uh, kita semua yang dorang ni lagi bagus kepada yang 14 tu Bukan aku nak cakap apa Sebab dorang ni tengah bercuti Tiba-tiba dorang dipanggil untuk masuk skuad negara Okay Di mana tiba-tiba 14 orang tu dikeluar macam tu je Bila bila ditanya kenapa buat macam tu Tak berapa profesional Dorang cakap untuk giliran Untuk bagi peluang kepada Pemain-pemain uh, lain untuk bermain Lepas tu untuk membeli peluang kepada penyokong uh, Pilih pemain yang diorang nak Nampak tak? Okay kita tengok kat cerita tu Dah nampak Dah nampak uh, Ngarut sangat dah So um, <sighs> Kita tengok lah macam mana Sasa game ni Dan aku harap Diorang main bagus lah Okay line up yang aku pilih Untuk game Lebanon Dengan kita punya pemain-pemain yang ada ni Aku harap kita main posisi Minta maaf eh Agak lama sikit aku nak milih Okay Okay Aku harap posisi yang kita akan main Ialah 4-1-3-2 Okay Di mana aku tunjuk kat korang Aku prefer keeper Hafizul Okay Dan left back aku pilih Najrul Naim Lepas tu center back Aku pilih Irfan Zakaria Dengan uh, Sazwan Zaipul Okay uh, Irfan Zakaria Dengan uh, Sazwan Zaipul Aku pilih dorang center back Sebab dorang ni pada under 23 So aku center back ni dia penting dia perlu communication antara dua dua lepas tu dia kena ada macam macam mana nak cakap ah ha? tu cakap bila main bola ni kita tak boleh nak fikir taktikal kita kena fikir pasal persahabatan so bila aku tengok Irfan uh, Zakaria dengan Sazan Zaipul ni dua orang ni umur lebih kurang sama so nak menegur antara sama sama lain tu tak ada tak rasa bersalah okey aku tak tahulah sebab aku tengok Adam Non dengan Fazil Shah bila bergabung hari tu masa lawan Mongolia Aku tengok Adam Nor tak banyak cakap Tak banyak bersuara Mungkin sebab dia nak respect senior squad So bagi aku Biar taruh center back ni Dua-dua uh, orang muda Supaya dia orang boleh berkomunikasi Dan right back Aku stick pada Matthew Davis Sebab bagi aku Cakap Defender ni kita kena more kepada defend Lepas tu Matthew Davis ni dia memang Boleh overlap Dia boleh buat attacking Lepas tu dia jenis intelligent, uh, intelligent player sikit lah Bukan sikit Intelligent banyak jugalah di mana dia um, pandai overlap Lepas tu dia tak pakai banyak sangat overlap tu Sebab dia tahu kalau dia overlap selalu dia akan penat So aku pilih Matthew David tu Okay uh, Ni aku suka ni Attacking kita agak Attacking kita dekat left dengan wing agak power tau Okay Di mana macam aku, aku cakap kau korang tadi kan Nur Hakim Hassan main kat left wing Okay player ni memang aku suka gila sebab aku tengok Perak FA dia memang konsisten dia dah score 3 gol untuk Perak dan dia banyak assist. Okey, dia banyak assist uh, untuk tim Perak FA. Di mana kalau kita tahu dekat liga kita, assist ni import player juga yang banyak buat sebenarnya. Tapi Noah Hakim Hassan ni dia proof dia boleh beat import-import player ni. So aku suka dia. So kita ada right wing, kita ada Zakwan Adha. Macam aku cakap Zakwan Adha memang gempak. Dia laju Lagi satu Dia ni bukan laju je dia ni ada body physical juga Dia boleh berebut bola dengan orang Lepas tu Dia boleh beat defender okay, Dia memang boleh defeat, uh, defeat defender Tu aku suruh pasal ada Adha Okay aku, Tengah aku ambil Kita pergi ke defensive midfielder Aku cerita pasal Syarul Sa'an okay? Bagi aku kita perlu kena ada defensive midfielder Sebab kan um, Yelah, kalau kita tahu Malaysia punya defending tak apa kuat okay, Kita punya benteng memang tak kuat So, kita kena perlu ada extra man untuk kawal empat orang kat bawah ni So, aku tengok Syahrul Saad saja yang ada kriteria sebagai defensive midfielder Dia pun pemain Perak Afi Aku pun pernah tengok dia main, dia agak bagus juga Bagi aku, dia lagi hebat pada court way okay, Di mana import defender Perak okay. Daripada Australia Bagi aku Syarul lagi bagus pada dia Sebab dia ni ada body physical Lepas tu dia ni calm okay? Bagi aku aku pilih dia sebagai captain Sebab dia senior lah Lepas tu bagi aku Tak tahulah nampak dia macam ciri-ciri seorang captain lah Sebab buat masa sekarang ni Aku tak nampak siapa yang sesuai jadi captain Kalau uh, Khairul Fahmi Apek Aku put dekat 11-11 ni Aku pilih Khairul Fahmi lah Sebab kita pun tahu dia pernah jadi captain Malaysia juga kan Okay, lepas tu kita pergi ke tengah midfielder pula Iaitu Nazmi Faiz Aku ambil Nazmi Faiz Yelah sebab dia ni ada talent Lepas tu dia ni reti rebut bola Bagi aku orang tengah ni dia kena reti rebut bola Lepas tu dia kena fit korang Dia ni pandai fit orang juga Macam aku cakap dia ni ada talent Cuma slacknya dia ada bad attitude So aku harap dia kawal lah temper dia semua tu eh. Sebab kita perlu nanti minutes untuk 11 player untuk main lah Jangan tinggal 10 orang lah kan Ha, lepas tu kita ada attacking kita Di mana kita ada nombor tujuh kita Akia Rashid okay. Akhya Rashid kita tahu sendiri Siapa yang penyokong Malaysia yang baru tengok game Mongolia pun kita terkejut Macam mana dia perform Dia buat satu stadium terdiri bila dia pegang bola So kita dah kenal siapa Akia Rashid ni okay. Dan player yang kita kena tengok ialah Syaril Fikri okay, Di mana aku cakap kat korang Dia ni adalah top scorer dalam Liga Perdana season lepas Dan season ni dia baru start balik okay? Dia injured okay? Dan dia start balik Dia tak gol First game dia tak gol Tapi second game untuk Piala FA lawan Kuantan FA Dia score Dua gol okay? Dalam masa dua game dia masuk dia dah, Dalam game kedua dia dah gol lah Dua gol pula tu Nampak tak? So this guy have talent um, knowing how to score. So kita perlu striker macam ni. Okay? So kalau korang tengok line up, it's not bad. Boleh tahan lah kalau nak compare kan daripada lawan Mongolia hari tu kan. So aku harap kita boleh lah lawangan uh, Lebanon ni. Okay? Aku tahu game Lebanon ni tak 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 penting sebab kita tak boleh nak go through pun tapi dia penting sebab kita perlu menang okey kita winless dalam game ni sekarang okey hari mau malaya kita senior squad kita winless ha nak tahu winless time bila kita punya last, kali menang dengan kemboja 3-2 dalam AF Suzuki Cup okey lepas tu kita kalah dengan Myanmar 1-0 Lepas tu kita kalah dengan Vietnam 1-0. Ya Allah. Dari situ perjalanan dia. Aku ingat benda-benda lain. Aku ingat kita kalah macam dengan kelab Arab ke apa benda rupanya -rupa kita kalah dengan kelab ke Asia Tenggara Ah, ha, yang sedih pasal cakap pasal tim Asia Tenggara kalau korang nak tahu Vietnam dengan Filipin go through Ah, ha, Vietnam tu kita tak payah cakap lah Vietnam tu masa under 23 dorang dah sampai ke final okay, Vietnam yang gempak okay, dia memang power tapi Filipin kalau korang nak tahu Filipin bola sepak bukan game pertama dorang basketball game pertama dorang tapi dorang dapat go through kan So, Aku agak jealous lah sebab aku kalau boleh nak Malaysia ni conquer Asia Tenggara lah kan So tak apa nak buat macam mana So aku harap player-playernya dia boleh perform Dan aku harap dia boleh buktikan lah okay? Sebab game ni dia boleh buktikan banyak benda tau okay? Di mana aku cakap dengan korang 9 pemain yang dipanggil ni Actually adalah pilihan penyokong Bayangkan kalau pilihan penyokong ni menang Bayangkan ha. Maksudnya Penyokong betul lah Rakyat betul lah kan Tapi kalau player-player ni kalah Kita tak salah juga Sebab diorang buat lah last minute ni call up kan ha, So There's nothing to lose for us rakyat kan Untuk kita sebagai penyokong Kita tak payah nak salahkan diri kita Siapa suruh management nak fikir macam tu kan So tak takpelah kan Tapi kalau menang Kalau menang ha. Tengoklah macam mana cerita tu ha, Nampak tak seronok liga kita Seronok, seronok bola sepak negara kita kan So kita tunggu hari Selasa ni dan harap kita akan menang lah. Oh lepas tu aku nak info korang. Okay, game Malaysia lawan Nepal 1 April dibatalkan, okay? Game tu tak akan dimain dan diganti Game tu tak akan main sebabkan Nepal tarik diri sebabkan mereka ada konflik ke apa Itu cerita yang teman dengar lah, okay? tak tahulah okay? Kita, Game tu digantikan dengan tim Buntan. Kita akan lawan dengan negara Buntan. Kalau kau nak tahu Buntan tu negara apa? Buntan tu adalah antara kontinen dekat India. Dia berjiran dengan India. Tak, dia ada 700 uh, ribu orang dekat uh, rakyat dekat negara dia lah. Okay? Lepas tu dia ranking 188. Okey. So, diorang bawah pada kita, kita ranking 178. So, Aku harap Tan Jiho taruh full squad Sebab Come on lah Biar kita menang besar Dekat Bukit Jalil tu Tak kisah lawan tim lemah ke apa Kan Bila lawan tim Lawan tim lemah tu Biar je Kita bantai apa Pakai je first eleven kita Okay So Harap uh, Kita menang lawan Lebanon Dan Kita tengok lah Macam mana Pemain-pemain ni perform Okay So kita tengok macam mana Okay Thank you bro